好。Dasar A B C D E F G H I Ipin. A B C D E F G H I. Ipin. Oh iya. Iya betul. Dasar A B C D E F G H I J K. Kelly. Kanggur. Eta. Kiwi. Kiwi. Betul. A B C D E F G H I J K L M. M Mario Bros. Minion. Iya betul. Minion on. Cengkerasar A B C D E F G H I J K M N Naruto. Nagato. Andai. Cerdasan. Obito. B C D E F G H I J K L M N O P Q Awal. A B C D E F G H I J K L M N Naruto. Nagato. Angga. F G H I J K L M N Orochimaru. Orochimaru. Obito. Abimai. A B C D E F Fanny. Kok A B C D E F G H I J Jiraya. Iya. A B C D E F Fanny. Lucan. Lucan ni kali ni. A B C D E F G H I J K L Lau. Layla. Oh iya, habis. Okey. Dan yang menjadi juara di episode kali ini adalah Rahman. Abi. Tak. Handphonenya, handphonenya. Ini apa ya? Sli. Karena. Ini tahu tu. Sli. Ya, bukan apa.